sebenarnya kita juga nak beritahu bahawa kumpulan rakyat yang kita bantu ini juga sebenarnya sayang kat kita. Dia nak duduk dan duduk lama, nak borak, nak luahkan perasaan dan sebagainya. Dan dalam kaedah hubungan tu, maknanya dia melebihi daripada hubungan biasa. Tapi ini dah sampai kata, kalau saya ajak lah CM duduk lama sikit, jadi dah ada wujud kasih sayang di antara kepimpinan masyarakat dan juga masyarakat. Memang kita cukup takut lah, rasa kita pun memang orang tak mampu. Jadi bila kos yang tinggi tu orang kata oh, kena RM10,000, RM20,000, memang tak ada duit. Itu masalah dia. Memang mahal lah, tu agak kebantuan lah.